Okay guys, ini ialah Innocom i10 1.2 Auto tahun 2014. Okay, ini i10 model baru ni. Alright, mari kita tengok engine dia. Okay, condition engine. Cantik lagi. Alright. Mari kita tengok condition body. Body dia macam ni. Kecil-kecil saja. Kereta ni senang pakai. Senang bawa pun senang parking. Maintenance tak payah risau, mesti murahnya. Okey. Ini kereta pun murah-murah saja. Kedai saya dah buat loan kedai, loan kredit, jual cash pun ada, loan bank pun ada. Semua ada. Okey. Ini lampu dia. Okey, ini dim dia. Okey. Kita tengok dalam. Okey, condition dalam dia macam ni. Cantik ni lah, leather seat semua. Okay. Okay, kita tengok belakang. Belakang macam ni. Ni kereta kalau you minat, boleh datang kedai saya tengok. Thank you.